stesen berikutnya, Chan Sao Ling. Para penumpang ke Ampang, sila turun di sini dan tunggu di platform 2A. Terima kasih. Next station, Chan Sao Ling. Passengers to Ampang, please disembark here and proceed to platform 2A. Thank you. Thank you.
station berikutnya, Salak Selatan. Next station, Salak Selatan. Perhatian, anda diwajibkan untuk sentiasa pakai pelindung muka semasa berada di stesen dan dalam train. Bersama kita putuskan rantaian COVID-19. Attention, it is mandatory for you to wear a face mask at all times while at the station and on board the train. Let's bring the COVID-19 chain together. Thank you.
stesen berikutnya, Bandar Tasik Selatan. Stesen pertukaran ke KTM Commuter dan ERL. Next station, Bandar Tasik Selatan. Interchange station to KTM Commuter and ERL. Thank you.
station berikutnya, Bukit Jalil. Next station, Bukit Jalil. Perhatian, anda diwajibkan untuk sentiasa pakai pelitup muka semasa berada di stesen dan dalam tren. Bersama kita putuskan rantaian COVID-19. Attention, it is mandatory for you to wear a face mask at all times while at the station and on board the train. Let's break the COVID-19 chain together. Thank you.
stesen berikutnya, Awan Besar. Next station, Awan Besar.